Alhamdulillah minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin, wa ala alihi wa amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamualaikum, ya sahabat. Ha, hari ini, saya uh, ingin live pendek sedikit uh, untuk menyatakan uh, buku Perubatan Homeopati Teori dan Praktis. Eh. Ini suatu buku... Walaupun harganya agak uh, tinggi, 160 RM semuanya, tetapi buku ini adalah satu buku yang boleh dianggap komplit untuk mereka yang ingin mengenali homeopati, mereka yang pertama kali ingin belajar homeopati. So, ini adalah buku yang terbaik yang ada dalam bahasa Melayu pada hari ini. Eh. Ini buku yang menggantikan buku yang asal yang diterbit pada tahun 1997 dengan... Uh, tambahan maklumat yang lebih luas. Dan pada pagi ini eh, saya upload dalam TikTok, okey dalam TikTok muka surat 105 eh 105 sebab saya ingin memperkenalkan uh, remedy. Kenapa di bahagian luar remedy itu dicetak sedemikian? Ini sebahagian daripada contoh eh. Contoh ini uh, kalau anda lihat di dalam TikTok khususnya pengguna baru ada mungkin pada remedy itu disebut glonoin 30 maknanya itu adalah nama ataupun remedy uh, ubat tapi kenapa ada nombor nombor itu merujuk kepada potensi remedy Okey. saya live hari ini uh, ingin live ringkas pendek sahaja live untuk pengguna homeopati ini uh, channel FB uh, personal HBI Homeopathy Center eh siapa yang masuk uh, pada uh, FB HBI Homeopathy Center kita berterusan memberi maklumat dan ilmu berkaitan homeopati baik untuk mereka yang ada knowledge dalam homeopati ingin uh, berkongsi ataupun ingin uh, menyedut sedikit ilmu mungkin jarang-jarang uh, sekali kita jenguk, kita lihat, kita ingin uh, mempelajari kembali atau mengingat kembali apa yang kita telah belajar dahulunya dan juga kalau sesi pagi ini ialah sesi untuk kita memberi pendedahan kepada masyarakat berkaitan homeopati. Apa yang masyarakat ingin tahu? Okey. Saya tidak add siapa-siapa ya. -siapa, eh? Saya ni secara spontan sahaja. Uh, tak apa saya add. Uh, PPHM lah. Okey cukup lah. Saya add itu sahaja. So, siapa yang uh, ada boleh join live. Uh, join live. Kenapa tak keluar ni eh. Tempat saya ni tak keluar. Okey. Okey. Keluar balik dah. Okey. So, bagi ini saya masuk ke dalam TikTok untuk pengguna mengenal remedi homeopati. Okey, remedi homeopati yang diperkenalkan itu simple yang sepatutnya pengguna ingin tahu. Kadang-kadang orang bertanya, orang bertanya kenapa ditulis akon ataupun akon naik 6. Okey, akon naik uh, 30 ataupun arnica 30 ataupun Sebarang nama remedy yang di belakangnya ada angka. Okey, untuk maklumat uh, di bahagian belakang yang ada angka 6 ke, 12 ke, 30 ke, mungkin 200. Mungkin juga kita lihat jarang-jarang sekali ada ditulis 1M. Itu menunjukkan potensi kepada remedy yang dipreskripsikan kepada pengguna. Okey, ini maklumatnya sahabat, maklumat untuk pengguna daripada saya sebagai peluasan ilmu. Saya, seperti yang saya selalu maklumkan, akhir-akhir ini bahawa saya sudah tidak mengamal dari segi memberi rawatan kepada pelanggan-pelanggan. Okay. Saya sudah stop, tetapi kita ke arah untuk penyebaran ilmu dan apa yang pengguna patut tahu berkaitan dengan uh, apa yang diterima apabila pengguna membuat rawatan homeopati. Okey. So hari ini topik seperti yang saya hantar di dalam TikTok itu untuk satu minit saja untuk memberi penjelasan kenapa di sesuatu botol ubat itu pengamal mungkin menulis dia mungkin menulis sakit kepala dia mungkin menulis uh, untuk uh, mabuk ataupun untuk demam uh, dan berapa kali sehari dicatat di situ mungkin tiga kali ambil tiga kali sehari atau ambil dua kali sehari itu yang dicatat tetapi adalah kebiasaan juga dan bagus jika dicatat di situ nama Remedy dan juga kalau ada potensi pun boleh tak ada potensi pun tidak apa. Tapi maknanya pengguna tahu remedi apa yang diberikan. Okey, kenapa? Kerana ini penting juga. Kadang-kadang pengguna itu, dia tidak berpuas hati dengan satu klinik atau pusat rawatan homeopati. Jadi, bila dia pergi sambung untuk rawatan di satu klinik yang lain, bila ditunjuk bahawa dia ada sudah membuat rawatan homeopati dan ditunjukkan pil, Pil yang putih, <laughs> yang bulat putih sama juga di mana-mana pun kalau diberi rawatan itulah juga yang diberi tapi kandungannya tak tahu. Ha, melainkan pengamal homeopati itu menulis di situ apa nama ubat. Kalau tak tulis maknanya pengamal berikutnya yang menerima pelanggan pelanggan atau klien baru, baru itu dia pun tidak mengetahui. Hendak susul dengan remedi apa? Apakah remedi yang dipreskripsikan dahulu itu Uh, <coughs> memberi kesan ataupun tidak kadang-kadang pengamal homopati yang mengambil satu-satu klien itu dia nak tahu, kalau pernah ambil uh, rawatan alopati tak ada masalah lah tapi kalau ada rawatan homeopati sebelumnya, dia nak tahu juga kadang-kadang apakah remedi yang diberikan sebelumnya itu uh, sesuai, adakah ia gagal ataupun gagal sebahagiannya sahaja, adakah ia telah memberi kesan kepada klien tersebut, so sahabatnya bagi saya lah, saya cenderung kepada pengamal yang apabila dia memberi rawatan dia menulis di botol ubat ataupun di di plastik uh, yang dimasukkan ubat di situ nama remedy, uh, bagus tak beri potensi pun tak apa, tapi uh, nama remedy, so bila ada nama remedy uh, Alconite ke, Belladonna ke Brionia ke, Canteris ke <tuh> maknanya uh, pengguna tu ada pengetahuan berkaitan dengannya <tuh> dan uh, pengamal berikutnya yang menerima uh, klien yang datang ke pusat rawatannya dia pun tahu remedi apa yang pernah digunakan oleh pelanggannya itu okey assalamualaikum sahabat-sahabat mana yang ada dalam ini. Kebetulan lah, saya memang suka live kalau pagi-pagi kalau saya free. <laughs> awal sangat lah, eh, awal sangat. Minta maaf. <coughs> sebab saya tadi sajalah, saya, sebab saya masuk dalam TikTok, nak cerita pasal potensi atau apa yang ada di label ubat. <coughs> Okey, jadi boleh rujuklah TikTok. So itulah tujuan kita buat TikTok pun sebab TikTok hanya di situ hanya untuk satu minit saja. Jadi sesuai itu kita memberi peng, pendidikan ringkas untuk pengguna awam. So pagi tadi kita cakap pasal potensi. Okey, siapa yang ingin merujuk gambar remedi tadi? Ia ada di muka surat 105. Ini buku Perubatan homeopati teori dan praktis gambar yang saya tunjukkan tadi ada di muka surat 105. Gambar apa eh tadi saya tunjuk siapa yang masuk le lewat. Ha ini gambar dia yang muka surat 105. Bahagian tajuknya pantan larang. Okey. So itu muka surat 105 dalam buku terbaru kita Perubatan Homeopati Teori dan Praktis. Untuk mendapat pengetahuan yang lebih lanjut uh, kalau mungkinlah kalau jadi pihak PPHM uh, uh, ingin mengadakan kursus kita beri keterangan yang lebih lanjutlah berkaitan dengan uh, apa yang dimaksudkan dengan uh, remedi dengan ada nombor-nombor ataupun angka di bahagian belakangnya tapi untuk pengguna secara umum yang tidak ambil kursus uh, kita jelaskan apa yang ditulis Biasanya, kalau dia tulis demam, ambil 3 kali sehari. Ataupun uh, batuk ke, ambil 4 kali sehari. Itu maknanya label pada ubat dia spesifik pada penyakit. So, spesifik pada penyakit tidak memberi makna kepada pengamal homeopati kalau dia menerima pesakit yang sama. Pesakit berkenaan, dia rasa nak cuba dengan pengamal lain sebab remedi yang sebelumnya kurang berkesan jadi pengamal berikutnya apabila dia tengok tengok label ubat kalau diberikan oleh pesakit dia kata ubat apa ni? pesakit pun tak boleh nak jawab kena rujuk pengamal yang tiba, uh, di mana dia pernah jumpa dahulu uh, jadi itu menimbulkan kerumitan lah so saya selalu sarankan mana-mana uh, pengamal lah eh, yang berdaftar saya sudah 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 tidak tidak merawat lagi ya. tapi ini adalah maklumat penting untuk saya maklumkan. So kalau pengamal itu mengamal menyepati buka klinik pusat rawatan ke tulislah di situ label ubat. Sebab ini uh, demi kebaikan pengguna, juga kebaikan kepada uh, pengamal berikutnya yang menyusul rawatan pesakit berkenaan. So kalau kita tulis di situ contohnya colchicum 30. Okey, maknanya pengamal berikutnya akan ketahui bahasa bahawa remedi uh, pengam apa ni pesakit berkenaan telah menerima remedi colchicum 30. So colchicum autumnalis itu adalah nama remedi. 30 atau 200 angka di belakang itu menunjukkan potensi remedi. Mungkin eh mungkin uh, pengamal yang berikutnya uh, dia cek-cek uh, apa ni gambaran simptom pesakit secara keseluruhan dia kata oh rupanya pesakit ini memang kelihatannya tepat dengan medical symptom tersebut cuma masalahnya Uh, dia kurang berkesan. Jadi, bila pergi pada pengamal yang baru, sebab dia dapati simptom-simptom uh, secara menyeluruh seperti yang diberikan oleh pengamal sebelumnya, adalah menepati dengan remedi tersebut, mungkin potensinya hanya potensi 6 dan 30. Dan pengamal berikutnya perlu melanjutkan remedi yang sama dengan potensi yang lebih tinggi. So, itu boleh dilakukan sekiranya pengawal, pengamal di pusat rawatan itu mengetahui eh, maklumat pesakit bahawa dia diberikan remedi berkenaan dalam potensi yang berkenaan. So, dengan cara itu dia boleh meneruskan, dia hanya perlu meningkatkan kuasa penawar. Ataupun kalau dia dapat dapati remedi itu tidak sesuai dengan pesakit ini ataupun telah berlaku perubahan perubahan eh, perubahan uh, simptom-simptom pada pesakit makanya uh, dia mungkin akan mencari remedy lain. Ya, waalaikumsalam. Puan Yana dah lama eh. Uh, student daripada Singapura dah lama eh. Dah lama tak tak, tak kelihatan eh sebab kita pun uh, berlangsung atas keperluan, tidak ada kelas buat routine. Okey. So, insyaallah dalam TikTok akan datang saya pun juga akan memasukkan masa patah larang homeopati beberapa lah isu-isu yang boleh diberi secara ringkas pendek untuk kegunaan pengguna-pengguna klien-klien -pengguna, uh, pusat rawatan homeopati atau klien-klien yang secara umum ingin mendapat uh, mendapatkan rawatan homeopati atau kadang-kadang yang begitu berminat dia ingin mendapatkan bekalan homeopati untuk disimpan di rumahnya untuk kegunaan kecemasan so sahabat eh, saya rasa tak ada pertanyaan tak ini hanya untuk kita pengenalan ni eh. dulu masa kita buat pengenalan berkaitan dengan dosis dan potensi dulu memang ramailah juga orang yang bertanya macam-macam eh, kalau ada yang uh, attend live ini maknanya semua maklumat itu sudah diketahui Cuma kita ni memberi secara basic penjelasan kepada uh, pengguna kalau kebetulan live dan boleh ikuti kemudian. So, TikTok eh. TikTok nama saya eh. TikTok nama Muhammad Hatta di home HMD. Uh, itu TikTok uh, yang hari tu memang kita saja masuk isu-isu politik untuk mendapatkan uh, lebih ramai like. So, sekarang kita akan fokus kepada maklumat umum berkaitan homeopati kepada pengguna dan peminat-peminat homeopati yang berada di Malaysia atau Indonesia atau Singapura yang memerlukan maklumat dalam bahasa Melayu. So, dalam buku Perubatan Homeopati, Teori dan Praktis ini, uh, gambar-gambar seperti yang saya tunjuk tadi, Glonoin Arnica tadi memang ada juga di bahagian, uh, apa ni, Bahagian Remedy tu ada beberapa gambar Ada juga kita tunjuk potensinya Boleh ada kedapatan juga Di bahagian uh, Remedy homeopati Dan mungkin juga bahagian Plus 8 Sebab ini adalah first time kita keluarkan buku Berkulit keras, full colour uh, uh, Buat uh, kegunaan Masyarakat yang Mahir dalam bahasa Melayu So, itu sahaja ada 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 soalan tak di sini? Ada soalan tak yang berkenaan dengan pengguna secara umum uh, jika hendak di hendak dikemukakan uh, saya jawab spontan uh, di sini eh? Saya jawab spontan. Itu berkaitan dengan dosis dan potensi, okey. Ingin ketahui apakah yang dikatakan potensi rendah, potensi uh, tinggi potensi sederhana itu kita maklum dalam kursus tapi kalau 12 tu maknanya lebih rendah daripada 30 30 lebih rendah daripada 200 200 lebih rendah daripada yang seterusnya dan seterusnya dan seterusnya Okey. ada kadang-kadang ada kadang-kadang orang bertanya antara perbezaan antara Ah, oh, kenapa remedi homopati begini rupanya namanya sekian, potensinya sekian. Alopati ada juga nama ubat-ubat tu tetapi tak ada pula tunjuk potensi <gif> ataupun herba. Ada banyak nama ubat tapi tidak ada potensi. Dalam homeopati sahaja ada potensi ubat. Dalam perubatan alopati ataupun herba lain-lain daripada homeopati, dia tidak ada potensi seperti yang ada dalam homeopati. Dia bersifat, kita kata, bersifat mentah atau krut atau kita istilahkan dia sebagai ubat yang uh, kasar. Kasar. Okey, maknanya dia tidak dipotentiskan. Dia tidak dipotentiskan. Dia tidak dipertingkatkan kuasa ataupun dalam erti kata lain kita kata ia tidak dicairkan boleh juga maknanya ia tidak dikurangkan daripada dos yang boleh menyebabkan kemudaratan okey itu kita terangkan dalam konsep potentization salah satu antaranya berupa eh uh, Bahkan tujuan Dr. Haniman pun buat potensiasi itu untuk, untuk mengurangkan kesan mudarat ubat. Okey. Sebab itu homeopati adalah satu-satunya sistem perubatan yang berbeza dengan perubatan alopati dan lain-lain dari segi konten ubat di dalam bahan yang dipreskripsi, dipreskripsikan kepada pengguna. jadi pengguna mungkin seperti semalam kita bicara mengenai arjimon. Arjimon itu digunakan dalam ayurvedik, digunakan dalam perubatan herba mungkin dan diberi dalam dos kasar. Tapi kalau pergi pada homeopati mungkin diberi dalam dos arjimon potensi 6. Maknanya ia telah dipotentis ataupun secara mudahlah, secara mudah untuk pengguna biasa tanpa melibatkan konsep yang agak sukar yang agak tinggi kita kata ia telah dicairkan supaya mudaratnya berkurangan okey berbanding dalam dos yang kasar okey saya harap uh, pengguna secara umum uh, boleh memahaminya <coughs> pengambilan ubat homeopati ya puan Yana, pendapat doktor pengambilan ubat homeopati dua remedi sekali makan. Okey, dalam homeopati, ini pun kita terangkan dalam bahagian pantang larang. Ubat penggunaan ubat homeopati tidak digalakkan mengguna lebih daripada satu remedi bagi satu-satu rawatan penyakit. Cuma, eh, cuma ada kadang-kadang dalam Uh, gambaran penyakit itu ia tidak menepati dengan satu remedi. Uh, dan ataupun remedi itu tidak cover, tidak merangkumi kesemua simptom <coughs> dan ia perlu dibantu. Maka boleh ambil dua remedi. Uh, ambil dalam satu hari katakan okay, Satu remedi ambil sebelah pagi Satu lagi ambil sebelah tengah hari Atau selepas satu atau dua jam untuk cover. Tetapi kebiasaannya kalau masa saya mengamal dulu saya guna satu remedy homeopathy, satu lagi ialah remedy biokimia. So ia tidaklah bersifat <tid> tidak dua remedy juga tapi berbeza sikit konteks penggunaan remedy tersebut. Satu itu special untuk rawatan, satu itu untuk memenuhi garam tisu di dalam badannya yang boleh membantu kepada kesembuhan. Okey, eh? so tidak uh, tidak mustahil seseorang pengamal itu memberi lebih daripada satu remedy, boleh jadi dua, boleh jadi tiga dan <coughs> tidak uh, tidak pelik juga ada pengamal, ada pengamal yang mungkin dia memberi kita sebut apa? combination remedy. Maknanya dia buat remedy dalam tablet itu ada dua atau tiga jenis ubat sekaligus. Dia ada sebab, eh, masing-masing pengamal ada sebab kenapa dia buat combination remedies. Uh, tetapi itu pun kita tidak boleh uh, mengguna remedy-remedy ini sembarangan, mencampur sembarangan sebab kemungkinan remedinya antidot remedy yang satu lagi. Maknanya tidak adalah kesannya, eh, tidak adalah kesannya secara umum bila tidak ada kesan tak guna jugalah capo-capo remedy lepas tu beri rupanya kesan tidak ada single remedy ok Puan Aisyah itu adalah yang terbaik ok kalau kita pandailah orang yang dah lama dalam lipati diberi 2-3 remedy tidak ada masalah ok sebab penemuan kepada multiple remedy multiple remedy sekaligus itu pernah berlaku dan itu di diambil guna oleh uh, pengamal kemudian. Ini berlaku. Saya ingat saya terdekat, uh, seingat saya orang berkenaan bernama M Solaris. Dia pernah memberi dia tidak memberi uh, apa ni combination remedies. Dia memberi satu remedy, kemudian dia ada beri remedy lain bersamanya juga untuk membantu uh, memenuhi keperluan simptom-simptom yang ada pada pesakit disara ambil satu tu remedy dua kali sehari contoh kemudian yang satu lagi mungkin diambil dua hari sekali tetapi pengguna berkenaan ha, ini dia tidak ya. pengguna kadang-kadang dia kurang memahami kenapa dia diberi remedy berkenaan disuruh ambil pada waktu berbeza dia tidak faham dia terima dia terus telan dua tiga remedy itu sekaligus ha kebetulan ya eh, kebetulan bila itu berlaku si berkenaan ni eh, yang mengambil bahan tersebut yang, yang merupakan kombinasi uh, combination remedies bukan combination asalnya adalah single remedy dua tiga jenis remedy diambil oleh uh, pesakit berkenaan diambil sekaligus tanpa pengetahuan Pengamal homeopathy ya, Doktor berkenaan Yang memberi preskripsi kepadanya Dia tak tahu pengguna ini dia ambil semua Kemudian bila Klien ini jumpa dengan pengamal berkenaan uh, Pengamal berkenaan tanya Sudahkah kamu ambil remedy berkenaan Seperti yang saya preskripsi kan? Jadi dia cerita Saya ambil semuanya Dia kata bila waktu ambil Dia kata saya ambil semuanya sekaligus bila diketahui oleh pengamal yang merupakan doktor homeopati berkenaan, saya ingat ini berlaku di India atau Pakistan. ya. So, bila dia ambil sekaligus seperti itu, tiba-tiba uh, berlaku eh, berlaku uh, kesembuhan. Jadi, uh, pengamal homeopati pun hairan. Eh. eh. Dia hairan, eh, macam mana boleh berlaku kesembuhan, kesembuhan macam mana pula dia Uh, walaupun tidak diambil dalam jarak saya seperti yang diberikan tetapi uh, dia mendapat kesan kebaikan daripada pengambilan sekaligus. So dari situlah timbulnya remedy yang disebut sebagai specific remedy Spesifik eh. specific remedies ini hanya ada di India. Kalau tak silap saya di India dikeluarkan oleh sebuah kilang spesifik 1, spesifik 2, spesifik 3, spesifik 4, dan seterusnya. Jadi banyak spesifik ia merupakan remedi kombinasi. Dan uh, ada keberkesanannya amat kuat berbanding dengan pengamal yang mengadun sendiri. pengamal yang mengadun sendiri itu kita tak tahu dia dapat ilmu dari mana. Dia belajar sehingga remedi. Dia belajar sehingga remedi untuk setiap remedi ini itu kegunaan A, kegunaannya sekian-sekian-sekian. Remedy B kegunaannya sekian-sekian sekian. Jadi berpandukan pengetahuan itu je terus campur aduk kan. jadi ini kacau sedikit lah. Tapi yang dikeluarkan di kilang itu dia ada asas. dia ada asas dan mungkin ada pengalaman praktikal eh, yang diamalkan sehingga berlaku. Okey, ini tak kira lah protokol ke apa ke nama ke tapi konsep eh, Uh, sebab ini kita bicara untuk orang awam konsepnya itulah boleh dikatakan pada tahun itu lebih kurang awal abad ke-20 atau ke, ataupun akhir hujung abad ke-19 berlaku penemuan begitu yang menyebabkan timbul uh, produksi atau pengeluaran remedi-remedi dalam bentuk kompleks okey so dia memanglah a uh, remedi begini pun ada asasnya cuma mereka yang mengamal classical homeopathy atau kita sebut homeopathy klasik dia akan amalkan single remedy <coughs> so mereka yang lulus oh, sekarang kita ada terima maklumat semalam MPHM hantar apa ni uh, dah berlaku graduation day di UCMS ataupun universiti Cyberjaya ni dah ada yang graduate so mereka yang graduate ini dah buka klinik dia harus mengamalkan dalam konteks classical homeopathy Kena interview pesakit, kena ambil kes dan cari remedy yang paling tepat dengan pesakit tersebut. So, ini adalah amalan uh, dalam PPHM, MPHM dan semuanya. Yang lain, kombinasi yang lain, itu yang kemudian. Itu yang masuk kemudian lah. Uh, maknanya, kadang-kadang pengamal mungkin tidak mengetahui secara tepat remedy apa harus diberi. So, terpaksalah rujuk juga Uh, untuk bantu pesakit sebenarnya tujuannya pun baik untuk bantu pesakit. Jadi dia beri jugalah tambahan. Maknanya satu single remedy kemudian dia beri sebagai tambahan satu remedy yang fokus pada penyakitnya secara umum disebut batuk ke apa ni bronkitis ke apa sebab ada remedy yang di combine yang yang memberi fokus pada penyakit tertentu. Pengalaman saya sendiri memanglah aa, dari segi keberkesanan single remedy itu lagi tepat, lagi berkesan, tapi kalau combination remedies saya dapati selalunya dia agak slow sedikit. Ha, sebab dia tidak konsep dia tidak menemukan remedy itu dengan pesakit. Konsepnya dia temukan remedy itu dengan penyakit pesakit. Sebab so, pesakit seperti dia pergi ke klinik homeopati, dia batuk. So, pergi ke homeopati pun diberi ubat yang tulis itu batuk. Maknanya sepertilah amalan alopati. Maknanya, kalau orang itu pergi untuk diabetes, diberi ubat straight diabetes. So, itu dari segi konsep homeopati, tidak harus berlaku begitulah. Sebab rawatan homeopati adalah bersifat holistik. Individualized kepada pesakit atau klien secara khusus. So, itu untuk hari ini kita kongsi uh, tak apa, tonton TikTok saya hanya untuk 1 minit 59 saat saja hari ini kita sebut pasal potensi. Itu adalah untuk orang awam, okey. Tapi sebagai bantu uh, usaha inisiatif kita, bolehlah beri like di situ sebagai support. Itu saja uh, daripada saya untuk pagi ini. Kita jumpa lagi insyaallah di minggu hadapan ke. Ada masa percuma kita adakan siaran live. Itu saja sahabat yang baru masuk, yang sudah masuk uh, yang sudah lama masuk. Terima kasih untuk top up dengan komen-komen uh, yang berguna untuk sahabat-sahabat yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.